Islam tanpa jemaah, dan tidak ada artinya jemaah tanpa disiplin, dan tidak ada gunanya disiplin tanpa ketaatan. Serumah kata macam satu hari dia duduk atas kursi dia bagi tahu, wah, tidak ada makna Islam kalau tak ada jemaah, tak ada satu organisasi. Tapi dia kata bila ada organisasi, ada jemaah, tapi tak ada disiplin pun tak gunanya. Tapi kalau ada disiplin, tak ada guna disiplin tanpa ketaatan. Bila kita ketaatan tak boleh lah. Ini kata Sayyidina Umar. Jadi soal bila sebut kata duduk dalam soal jihad hari ini, tuan-tuan tahu tak, kita duk mengaji bab. Banyak duk mengaji bab. Bab itu, bab ini. Tapi bab jihad kenapa kita tak tekan? Terkadang Allah bagi kat kita, kalau kita renung balik, terkadang Allah bagi kepada kita seluruh kenikmatan, dibagi kepada kita seluruh perkara bagi kepada kita. Kadang-kadang Allah minta kita balik. Allah minta kita balik dan itu kenapa kita tak sanggup benar. Tentu cuma semak dalam surah At-Taubah. Ini yang kata kepentingan individu dan jemaah. Semak pada surah At-Taubah ayat 111. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Saya sebutkan pada awal tadi, kita berdoa, ya Allah, kami mohon kepadamu redha-Mu, kami mohon surga-Mu. Ada perkara yang Allah mudah nak pergi surga, tak perlu kita minta. Di mana Tuhan kata sesungguhnya Allah membeli di kalangan orang beriman akan jiwa, membelikan orang beriman akan harta, dan aku bagi ganjaran surga. Kenapa? Karena yuqatiluna fi sabilillah, karena mereka sanggup berjuang di dalam Allah. Siapa yang bagi penglihatan? Allah. Siapa yang bagi pendengaran? Allah. Siapa yang bagi akal fikiran? Allah. Siapa yang bagi ilmu? Allah. Siapa yang bagi tenaga? Allah. Siapa yang bagi perkara? Allah. Siapa yang semua? Allah. Siapa yang melihara kita? Allah. Siapa yang bagi rezeki dan nikmat? Allah. Sekarang ini Allah bagi. Yang sonoknya bila Allah bagi, Allah cuma nak minta sikit daripada jiwa, sikit daripada harta, dan Allah bayar apa? Allah bayar. Kita masuk hari ini, hari yang keempat dalam bulan Zulhijjah. Di bulan Zulhijjah semua orang tentang korban dan pengorbanan. Persoalannya, bila kita korban, kami tahu semua orang tahu itu semua satu sunnah Nabi Allah Ibrahim yang semua orang buat, alhamdulillah. Yang Tuhan cerita dalam surah As-Saffat ayat 108, wa tarakna alaihi fil akhirin, dan kami tinggalkan sunnah korban ini kepada golongan yang datang kemudian. Alhamdulillah. Tapi adakah orang sanggup mengorbankan masa, tenaga dan wang ringgit ya, atau harta benda dia untuk datang solat jemaah? Korbankan masa dia, korbankan tenaga dia, korbankan kenderaan dia, minyak, duit dia, mas salat jemaah. Tentu orang tak sanggup kan? Sembang kemah, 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 tak sanggup. Bahkan kalau kita tengok kalau tentang bab kepimpinan Sayyidina Umar ni, dia tentang pemimpin ni, betul nak cari pemimpin Sayyidina Umar, soal pimpinan dia ada dari kita. Nak cari pemimpin yang macam mana, jaga itu semua dari kita. Bila nak jadi pemimpin, jaga. Pilihlah dari kalangan pemimpin yang rendah diri dan takut kepada Allah, karena mereka ini boleh mengingatkan engkau akan nasib golongan miskin. Peliharalah kepada mereka supaya engkau tidak mencari apa-apa helah lagi apabila bertemu dengan Tuhanmu nanti. Karena golongan miskinlah yang paling layak untuk mendapat perhatian dan kemurahan darimu. Cerah kerana Allah dengan menunaikan setiap hak mereka, dan jadikan ini sebagai tugas yang maha suci di sisimu. Pelaksanaan tugas inilah yang menjadi cabaran yang utama setiap pemimpin, dan yang akan direstui oleh orang yang bijak pandai dengan kamu. Hanya bercakap sebilah yang menunaikan janji mereka kepada Allah.
Sesiapa yang menjadi dirinya pemimpin orang lain, maka hendaklah dia mulai dengan mengajar dirinya sendiri sebelum mengajar orang lain. Asuhannya kepada orang lain biarlah dengan perilaku sebelum tutur kata. Orang yang mengajar dan mengasuh diri sendiri lebih berhak dimuliakan dan dihargai daripada orang yang mengajar dan mengasuh orang lain. Itu belum lagi hak cerita cari duit tu. Hak cerita cari duit sampai dia pesan. Dia kata orang-orang yang bila hidup mencari harta, jaga baik-baik. Dia kata awasilah mereka dengan agama mereka. Tak kira dia pemimpin ke, dia ustaz atau guru kan? Saya nak Ali pernah pesan. Dia kata kalau orang yang cari duit, hang awasi agama dia. Karena biasanya bila dia letakkan harga dunia, dia akan buat satu menduk nilai dunia dia. Agama tinggalkan. No? Boleh cari buku ni. Himpunan nasihat tokoh-tokoh pemimpin sedunia. Ada lebih kurang 300 pemimpin termasuk Khulafaur Rasyidin, 300 pemimpin lagi. Himpunan nasihat tokoh-tokoh sedunia. Rumah ada macam aku dah. Dibuang. Ni, kita kalau duk minta, sedang Tuhan nak bagi mudah ya. Kemudian sanggup dah nak mengorbankan masa, tenaga, harta sedikit sebanyak RM2 kita untuk nak duduk dalam kuliah agama. Sanggup dah nak buat korban dan pengarah ini. Sanggup tak sanggup? Entah, kesana kemari boleh pergi. Tapi adakah sanggup nak duduk dalam majlis agama yang kamu sendiri kalau kaji tentang agamamu, kamu boleh tahu tak dengan agamamu? Sebagai contoh tentang ucapan Muhammad. Kita ambil perkataan Muhammad saja. Selama kita duk belajar dan kita duk solat, kita dengar azan, kita mengucap, kita baca Quran. Dalam Quran Muhammadan tak ada. Yang ada Muhammadin dengan Muhammadun. Satu Muhammadin, 3 Muhammadun. Satu Muhammadin berada dalam surah Muhammad itu sendiri. Alladzina yu'minuna bima nuzila 'ala Muhammadin. Kemudian 3 surah lagi, surah Ali Imran ayat 144, surah Al-Ahzab ayat 40 dan surah Al-Fatihah 3. Kalau surah Ali Imran 144 dia kata wa ma Muhammadun illa rasul, dia sebut Muhammadun. Surah Al-Ahzab ayat 40, maka na Muhammadun aba ahmirijalikum. Kemudian surah Al-Fatihah ayat 3, Muhammadur Rasulullah. Kenapa surah Muhammadin? Kenapa surah 3 surah Muhammadun? Kenapa bila azan dan mengucap Muhammadan? Ini bukan, kalau mengaji nama surah bahasa Arab semua orang tahu kena akan bagi dia. Tapi yang kita nak maksud dan fungsi. Baris 2 di atas, baris 2 di bawah, 3 baris depan. 1 baris atas iaitu syahadah. Baris 2 baris di atas syahadah, 2 baris di bawah iaitu surah Muhammad. Kenapa 3 surah 3 baris depan Muhammad? Itu pun tak boleh hurai. Macam mana cerita? Itu macam mana buat? Kemudian hubung kait solat tu. Kenapa Allah tak tekankan tentang solat ni? Kita hubung kait dan kaedah tauhid, hubung kait dan kaedah fiqh, hubung kait dengan kaedah tasawuf. Ini pandangan tauhid, pandangan fiqh dan tasawuf. Apa yang ada dalam 3 pandangan tentang solat? Yang kita tahu dirikan solat. Tapi apa hubung kait dia? Apa dia di pandangan tauhid? Apa dia? Pandangan fiqh apa dia? Pandangan tasawuf apa dia? Subhanallah. Kalau hang tak sanggup nak berjihad macam tu, macam mana nak minta? Soal dia. Itu. Allah sanggup beli. Dia gunakan inna Allah ashtara, sesungguhnya Allah sanggup untuk membelikan orang beriman akan jiwanya dan hartanya. Bayar dia adalah syurga. Dia kata bi anna lahul jannah. Sesungguhnya ganjaran aku nak bagi tadi, aku nak beli balik dan aku bayar syurga dia. Sebab mereka sanggup yuqatiluna fi sabilillah. Mereka sanggup berjihad dalam Allah sehingga fayaqtuluna wa yuqtalun. Mereka membunuh dan terbunuh. Ini soal perang. Saat kita nak buka bukan soal perang. Wa'dan alaihi haqqan fit Taurat wal Injil wal Quran. Dan janji Allah yang kata janji dari syurga ini telah tercatat. Janji dia tercatat benar dalam kitab Taurat, Injil dan Quran. Kitab Taurat pun ada, Injil pun ada, Quran ada. Yang tak ada kitab Zabur je.
Zabur tak ada? Sebab Zabur penyekan nasihat dia. Cerita Zabur tak ada cerita soal penyembahan pada Allah yang lain, cuma nasihat dia. Nasihat banyak. Wahai anak, janganlah melakukan kejahatan, nanti kamu akan menanggung akibat perbuatanmu. Wahai anak, hormatilah perintah Tuhan Allah Tuhanmu. Jadi nasihat saja. Zabur ni banyak nasihat. Wa man awfa bi ahdihi Allah, dan siapakah lebih tepat janjinya daripada Allah? Tanya siapakah yang lebih tepat janji daripada Allah? Allah ya. Manusia pun tak tepati janji, walaupun dia tepati janji. Tak tepat. Sebelum pilihan raya duk habaq terang-terang, kerajaan tidak akan menaikkan harga minyak. Tak payah. Allah yang tepat di kita. Nah, dia cerita susah nak abang. Sedangkan siapa lebih tepat janji dia? Manusia tak tepat. Duk pemuhung mana? Dia orang percaya juga tak apa, biar dia percaya. Jangan malas nak kata apa. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bai'tum bih, dan bergembiralah dengan jual beli yang kamu lakukan dengan Allah itu. Bergembira. Wa dzalika wal fawzul azim, dan demikian itu Allah Taala memberi kepada dengan balasan pahala yang besar. Baik. Kita buka surah Al-Baqarah. Kita jumpa lagi cerita bab yang kata kepentingan individu dan jemaah ni bila mana kita dalam soal dia kita nak berjihad pada jalan Allah. Jom kita buka sedikit daripada surah Al-Baqarah, kita akan nampak. Ayat surah Al-Baqarah ayat 243 sampai 245. Tolong dengar baik-baik. Kita gunakan hujjah Quran dan kita gunakan hujjah hadis dari kitab pelanggan. Alam tara, tidakkah engkau melihat, wahai Muhammad? Kamu tak tengok ke? Tengok ke mana? Tengok kepada ilal ladzina kharaju min diyarihim, kepada orang yang sanggup keluar di kampung halaman mereka. Sekarang ni kita nak cerita bukan nak keluar daripada kampung halaman pi perang, nak keluar dari rumah. Nak keluar jenis kharaju min buyutihim. Nak keluar daripada rumah-rumah mereka. Mereka yang sok keluar daripada rumah. Mai duduk. Belajar. Mai nak dengar Islam tu apa? Islam yang macam Syiah ada. Maaf kalau ada saudara-saudara yang kadang-kadang hari ini ada orang-orang Syiah dia masuk dalam kuliah-kuliah. Pasal nak dengar ada orang nak hurai pasal Syiah ni, yang kita tak tahu siapa dia. Kadang-kadang mereka kasmaya macam kita juga, tapi sekali lagi bila balik dia akan buat lain, taqiyah. Sebab kalau tunjuk tantangan kita nampak, contohnya mereka nak semayang yang kata agama baru ni Syiah. Syiah agama baru. Syiah. Yang lain bukan. Macam dulu kita ada kata dengar duk heboh cerita Wahabi. Wahabi itu bukan Wahabi, dia bukan ajaran. Dia mazhab Hanafi. Itu cara semayang dia semua Hanafi. Dia semua Hanafi. Jangan kita tuduh ajaran Wahabi sebab tidak ada ajaran. Ajaran yang sebenarnya adalah ajaran Muhammad. Kalau kita tengok dari sini mereka semua cara oleh kerana kita tak tengok suka tuduh. Cuba kita tidur dengan dia. Cuma kita buat compare dengan Hanafi. Dia orang Hanafi, dia semayang ajaran Hanafi. Semua semayang Hanafi. Jadi kita tuduh tak baik. Yang ajaran baru ni Syiah. Sebab contohnya azan. Azan mereka akan azan lepas asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tu mereka akan ada 12 imam. Mereka akan mengubah. Kemudian solat mengubah. Mereka semua 2 kali takbir. Kalau angkat takbir azan 2 kali. Baru ni ada yang lepas tangan, ada yang nak rokok 2 kali takbir. Nak i'tidal 2 kali takbir, sujud 2 kali takbir. Angkat doa 2 kali takbir. Kemudian bila bagi salam, sebelum salam 2 kali takbir. Kemudian pada tepuk 3 kali. Selawat mereka takat Allahumma salli ala Muhammad. Tidak ada ali Muhammad sebab di sana ila ali Muhammad ada 3 orang khulafa Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Uthman. Sebab itu mereka tepuk 3 kali. 3 kali kutukan. Kutukan pertama kepada Abu Bakar, kutukan kedua Umar, kutukan ketiga Sayyidina Uthman.